Okey, orang Melaka. Dekat Jasco Aeon Bandaraya ada pameran BMW. Boleh datang tengok BMW i8. Ada 7 series kat belakang. Ada 5 series kat depan. Ada 3 series, ada 2 series. Okey. Ini nak bagi tahu korang je yang minat kereta, nak tengok kereta. Okey guys. For those of you who are interested in cars, you can drop by in Aeon Bandaraya Jasco Melaka. They have the i8, the 7 series at the back. The 5 series, the 3 and the 2 series, yeah. So I think it's over this weekend, Saturday and Sunday. So check it out, Aeon Bandaraya Melaka. See ya. Bye bye. Damn sexy. The i8 is so sexy.